Station Berikutnya. Pasar Seni. Stesen Petukaran Kelaluan Planetaya. Dan Stesen Sambungan KTM. Next Station. Pasar Seni. Interchange Station with Kelanajaya Line and Connecting Station KTM. Kelaluan Kelanajaya dan stesen sambungan laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with Kelanajaya Line and connecting station to KTM. See you.